PDRM, ATMM serta agensi-agensi. Angkatan Tentera Malaysia ATM berharap fungsi National Task Force NTF dapat diteruskan terutama dalam aspek kawalan di sempadan walaupun pandemik COVID-19 berakhir. Panglima ATM Jeneral Tan Sri Afendi Buang berkata penyusunan dan model operasi yang dilaksanakan NTF menunjukkan kesan positif dalam pengawalan sempadan terutama mengekang penyeludupan kemasukan pendatang tanpa izin parti dan jenayah rentas sempadan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani prosedur tetap operasi Op Benteng di Wisma Perwira hari ini. Turut hadir Ketua Polis Negara Tan Sri Abdullah Hamid Badu dan Ketua Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Laksamana Datuk Muhammad Zubil Maksum. Penguatkuasaan serta perkhidmatan ATM berkumpul bersama pada hari ini bagi mencapai satu matlamat yang sama. Walaupun angkatan bersepadu ini mempunyai pelbagai latar belakang dan juga berbeza konsep pelaksanaan tugas, namun kita semua telah dapat bekerjasama sebagai sebuah pasukan yang mantap dalam melaksanakan Ops Benteng di bawah bumbung National Task Force. On that note, I congratulate you all for the outstanding comradeship that has been shown. Well done and keep it up, gentlemen.